Terima kasih. Polis Sabah mulakan sekatan jalan raya bermula Sabtu ini antara perkembangan semasa dari negeri di bawah bayu. Jadi kita langsung ke RTM Kota Kinabalu bersama Muhammad Diasahlan di sana. Silakan. Ya, hey Mizra, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Susulan kawalan rentas daerah yang akan dilaksana di Sabah bermula 12, minit tengah malam 3 Oktober sehingga 16 Oktober 2020. Polis Sabah akan menjalankan sekatan jalan raya di semua sempadan daerah sejurus mendapat arahan daripada kementerian berkaitan. Bercakap kepada RTM ketika dihubungi di Kota Kinabalu, Pesuruhjaya Polis Sabah, Datu Hazani Ghazali bagaimanapun belum mengumumkan maklumat terperinci berhubung sekatan jalan raya tersebut. Pengumuman pelaksanaan kawalan rentas sempadan di Sabah diumum Menteri Kanan Kluster Keselamatan, Datu Seri Ismail Sabri Yaakob dalam sidang media di Ibu Negara. Ia berikutan pertambahan kes positif COVID-19 di Sabah, khususnya di empat daerah iaitu Tawau, Semporna, Lahad Datu dan Kunak yang kini menjalani perintah kawalan pergerakan diperketatkan bersasar PKPDB sejak 29 September hingga 12 Oktober 2020 bagi membendung penularan jangkitan pandemik COVID-19. Kerajaan Sabah menyediakan peruntukan segera RM50 juta ringgit bagi membantu rakyat terjejas COVID-19. Daripada jumlah itu, RM10 juta diperuntukan untuk bakul makanan penduduk terkesan di empat daerah yang terlibat dalam Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan bersasar PKPDB iaitu Tawau, Lahadatu, Sempurna dan Kunak. Perkara itu diumum Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor dalam satu kenyataan selepas mempenguruskan mesyuarat pertama Jemaah Menteri Kerajaan Sabah yang baru di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Mesyuarat dihadiri Timbalan Ketua Menteri Satu Datuk Seri Bung Moktar Radin yang juga Menteri Kerja Raya serta dua lagi Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Jeffrey Kitingan, Menteri Pertanian dan Perikanan dan Datuk Dr. Joakim Gunsalam, Menteri Pembangunan Perindustrian. Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Masydi Manjun merangkap Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan dan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Zahid Jahim turut menghadiri mesyuarat ini. Menurut Datu Haji Ji, semua urusan berkaitan pandemik COVID-19 akan dikendalikan sepenuhnya jawatan kuasa pengurusan bencana COVID-19 Sabah. Jawatan kuasa itu dipengerusikan setiausaha kerajaan negeri manakala pengarah kesihatan negeri selaku timbalan pengerusi. Manakala ahli jawatan kuasa pula mewakili agensi kerajaan negeri dan persekutuan berkaitan. Sehubungan itu, Datu Haji Ji berkata pusat arahan COVID-19 Sabah dimansuhkan. Ya, sementara itu kesemua 689 sekolah yang digunakan sepanjang proses pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU DUN Sabah ke-16 telah disanitasi sepenuhnya sehari selepas urusan pilihan raya selesai. Demikian menurut pengarah pendidikan Sabah Dr. Mistrin Radin ketika dihubungi RTM, katanya proses nyakuman telah dijalankan pada hari Ahad 27 September di semua saluran mengundi dan kemudahan lain termasuk Dewan. Ia selaras dengan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan seruhan jaya pilihan raya SPR iaitu sanitasi sebanyak tiga kali iaitu sebelum, semasa dan selepas pilihan raya. Dr. Mistrin menambah, semua guru yang terlibat sebagai petugas SPR juga sentiasa mematuhi SOP ditetapkan termasuk memakai pelitup separuh muka, kerap menggunakan pensanitasi tangan dan memeriksa suhu badan. Selain itu, mereka yang terlibat dalam proses pengiraan dan pengumpulan kertas undi juga menggunakan peralatan pelindungan diri PPE. Program subsidi upah PSU 2.0 yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin di bawah kerangka inisiatif tambahan pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat kita prihatin baru-baru ini mendapat sambutan baik daripada majikan di Sabah. Rata-rata majikan yang ditemui RTM di Kota Kinabalu lega kerana subsidi itu disambung 3 bulan lagi melalui peruntukan berjumlah 2.4 bilion ringgit. Saya ingin uh, ucapkan terima kasihlah kepada Kerajaan Malaysia yang telah sambung uh, ni PSU ini ataupun subsidi upah untuk tiga uh, bulan yang akan datang ni. Uh, bila uh, pengumuman daripada Perdana Menteri tentang uh, penyambungan uh bantuan tersebut sebenarnya kami daripada syarikat pun semua memang menyambut baiklah saranan ini kebaikan dia untuk pekerja kami dapat mengekalkan pekerja berkenaan dan kemudian pula bagi pihak syarikat kami dapat mengurangkan aliran tunai daripada duit syarikat sendiri Program subsidi upah PSU 2.0 dibuka kepada syarikat yang berdaftar dengan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso bertujuan membantu syarikat mengekalkan pekerja sekaligus mengurangkan kos operasi dalam usaha membangunkan semula perniagaan mereka. Ia dijangka memberi manfaat kepada 1.3 juta pekerja dan 160,000 majikan di seluruh negara. Permohonan dibuka bermula hari ini sehingga hujung tahun. Baik beralih kepada situasi semasa wabak denggi dan kolera di Sabah. Sebanyak 10 kes baharu demam denggi dikesan di negeri ini semalam menjadikan jumlah kumulatif kes kini 3,542. Kes baharu itu dikesan di empat daerah iaitu Kota Kinabalu 7 kes manakala satu kes baharu masing-masing dikesan di Sandakan, Putatan dan Kota Belut. Satu kawasan baharu wabak denggi turut dikesan di Kampung Kuala Laut Likas, Kota Kinabalu semalam, menjadikan jumlah kawasan wabak aktif denggi meningkat kepada tujuh. Bagaimanapun angka korban akibat denggi di negeri ini kekal 15 kes. Sehingga semalam kes denggi direkodkan di 25 daerah dengan Kota Kinabalu mencatat jumlah keseluruhan kes tertinggi iaitu 890, Tawau 555, Sandakan 482, Semporna 468, Lahad Datu 354 dan Pinampang 109. Manakala 19 daerah lain mencatat bawah 100 kes denggi. Pada masa sama, kes kolera turut mencatatkan peningkatan satu kes baharu semalam. Ia melibatkan kes bergejala yang dikesan di Tuaran, menjadikan jumlah keseluruhan wabak kolera di negeri ini 142 kes. Satu lokaliti kes baharu kolera turut dicatat di Kampung Nongkolut, Tuaran. Baik sekian berita dari Sabah petang ini, saudara terus budayakan norma baharu pandemik COVID-19 masih belum berakhir. Kembali semula bersama Miza di Angkasa Perisilakan. Miza. Baik terima kasih dia. Media sosial media utama penyebaran fahaman